Okay. Right, bismillahirrahmanirrahim. Yeah, sebab saya nak record benda ni. Eh, tapi dia tak boleh nak record lagi. Eh, tadi senang aja, ini jadi susah pula. Okay, so before that, alright, I want to announce about before this class sebelum ni. Right, soalan nombor yang ini ni, nombor 7 dengan nombor 8 ni, nanti kita bincang kemudian lepas kita belajar apa tu BB nanti. Eh, sorry, number 7 and number 8. Number 9 and 10 as well as number 7 and number 8. Okay? Okay, so let's continue our lesson for today. Okay, today we are going to learn about composite index. Okay, for sure, composite index. And the second one, we try to finish. Okay, but before finish, I will teach you the easy method about name petua bibir. Alright? Itu dia punya ni lah. Okay, yang dia punya easy way. Okay, so again, okay, for question page 297, number 7 and number 8, and page 296, number 9 and number 10, we will discuss after I explain or teach you petua bibir. Okay, itu lebih mudah. Okay, now let's look at composite index. Okay, before we continue with composite index, right? Before we continue with composite index, right? Sebenarnya kamu dah belajar. Okay, dia cuma ubah nama sahaja. Okay, pernah tak kamu belajar statistik before this? Pernah tak? Pernah belajar topik statistik tak? Okay. Not sure. Right? Pernah kan? Okay, pernah tak kira macam mana nak cari mean? Betul lah nak cari mean? Tak pernah. Mean tu apa maksud dia? Dalam bahasa mudah, mean tu apa? Tambah semua, lepas tu bahagi dengan bilangan dia. Itu so, maksudnya kalau dalam bahasa Melayu dipanggil purata. Purata ataupun min lah. Min. Alright, purata dia. Min kan? Min, median, mode. Mode, median, min. Alright, okay. Min maksud dia purata. So tadi ada dia cakap dah jumlahkan semua and then kemudian bahagikan dengan berapa, siapa yang cakap tadi tu? Saya. Ya, Zik. Kamu cakap apa tadi? Tambah semua lepas tu bahagi dengan bilangan dia. Okay, itu bahasa kasar dia lah. Tapi untuk composite index ni, dia lebih kepada kalau dalam mean, dalam statistik tu. Kamu dah belajar topik statistik ke? Masa tertinggalan 3 dulu, tu nak? Yang mean medium tu ke? Yelah, tu statistik. Tu form 3 lah tu. Handling data. Form 3 ke form 2? Form 6. Darjah 6 lah. Darjah 6. Okay, tapi what I want to tell you, this is, okay, itu adalah, this is the concept, concept statistik tu yang darjah 6 kamu belajar tu, itu adalah dia punya basic concept dia. Okay, so untuk composite index ni adalah furthermore level for statistik. Kita panggil composite index. Alright, kita tengok satu contoh yang mudah lah. Okay, dia tak susah. Dia macam kira mean, macam kira purata mean. Alright? Okay, for example number one. Simple example. Dia senang je, dia tak susah. Okay, the table below shows the index number and the weightage of three items. Alright, weightage ni kalau kamu type Google, kamu takkan jumpa tau. Di luar Malaysia. Okay, tapi sebelum tu saya lupa pula kita nak review dia punya formula. Okay, composite index. So, ini dia punya
Alright, dia punya simbol dia I bar, dia panggil I bar. Yang atas ni dipanggil bar, I bar. I bar. Okay, ini dipanggil, ni tiga terbalik ni dipanggil apa ni? Tahu tak? Okay, dipanggil sum of. Okay, summation ataupun sum of. Okay, sum of, I tu index. Okay, in a price index ataupun index number daratkan dengan weightage. Okay, weightage ni kalau kamu tengok, ini adalah perkataan Melayu, perkataan Inggeris yang di bahasa Melayu kan dia. Weightage ni. Sebenarnya kalau dalam mana-mana ni, kalau standard ni dipanggil weight saja, pemberat. Okay, weight ni dipanggil pemberat. Weight. Bukan weightage ni bahasa Inggeris yang di bahasa Melayu kan. Dia jadilah weightage. Pemberat. Ketawang putih, betul dipanggil weight saja kan. Alright. And then, darab. And then, bahagikan dengan number and sum of weightage. Okay, so kita tengok ni contoh yang mudah. Okay guys, are you with me guys? Yes sir. Yes, yes. Yes sir. Yang dua orang tu lah kan, senyum yes. Sampai ke belakang telinga kan, dicalonkan, okay, untuk memimpin batch kamu, Right? Okay, so kita sambung soalan nombor satu. Okay, kita nak cari composite index. So, IBAR. IBAR ni maknanya composite index. Okay. Equal to, alright, 105 times weightage dia. 4. Okay, plus 120 times 1 plus 116 times 5. Divide by 4 plus 1 plus 5. Itu sahaja. Tak susah pun. Okay. Ini sebenarnya adalah mean. Kalau bahasa mudahnya adalah mean dalam topik statistik. Okay. So, kau kira satu persatu. Right. Kira satu persatu and then bahagikan dengan 10. Right. Trik jawapan sendiri. Dah. Dah belum? Berapa jawapan dia? Satu, satu, dua. Satu, dua belas. Alright. Thank you. One, one, two. Okay, 112. Okay, now kita tengok pula. Yang nombor soalan ni senang je. Alright. Okay. So, saya nak sentuh berkenaan dengan weightage. Okay. Ini simple kan? Kamu buat tu apa semua boleh kan? Okay, weightage ni. Okay, weightage ni boleh dikategorikan kepada beberapa simbol. Okay, simbol yang pertama, percentage. Okay, agak-agak kalau dia punya sum of weightage dia, berapa kalau percentage? Sum of weightage kalau kita guna percentage. Berapa dia punya sum of? 100. 100. Okay. 100. Okay. Dia juga boleh digunakan menggunakan pie chart. Okay. So, pie chart berapa dia punya sum of weightage dia? 360. 360 degrees. Gitu. Okay. Yang lain-lain tu mungkin dia guna bar chart. Okay. Bar chart. Setahu saya yang inilah. Yang biasa digunakan. Tiga ni. Okay, percentage, pie chart atau bar chart. Right? Okay, contohnya macam ni. Okay, contohnya macam ni. Contoh. Dia suruh cari P. Macam tu. Okay? So, berapa nilai P? Okay, agak-agak kamu tak. Kamu tengok je lah dekat skrin saya ni kan. Kita bincang nombor 5 ni.
Okay, dia suruh cari soalan dia. Berapa nilai P? Berapa? 30. Apa hal cakap 30 tu? Ha? Ini kalau tak ketum, ni kalau tak ketum, ubat batuk. itu berapa? Okay, nak cari P, alright. Sebabkan ni percentage. P sama dengan 100 tolak 20 tolak 10 tolak 30. So dapat 40 kan? Contoh ni contoh. Kadang ada kat soalan dia tanya macam tu . Okay. So dia cakap kat sini table tu the 4 P Q R kamu baca sendirilah . Boleh tak? Boleh tak kamu baca sendiri ni kan? Okay. Ini yang penting ni dia tanya calculate the composite index. Okay, the item year, in year 2021, base year 2019. Okay, so kita nak kira lah dia punya composite index. Okay, so kita punya simbol macam mana? I bar, lepas tu tahun berapa dia nak? 2021, based on 2019. Lepas tu kamu kira lah. Okay, 15 darab 20 tambah 125 darab 40, 120 times 10 and 85 times 30. And then divide by 100. Sebab percentage kan? Okay, boleh buat? Boleh try? Boleh tak try ni? Ke ada yang tak faham? Ada sesiapa yang tak faham tak? Saya tunjuk. So, saya lost. Saya lost, yeah. Okay. Alright. So, kalau kamu lost, saya ulang balik . Okay, untuk mencari composite index untuk soalan ni. Okay. Dia macam cari purata . Cari mean. Alright. Okay, so 115 times 20. Okay. Okay, plus. Okay. Ini dekat sini kalau kamu tengok ini adalah price index 2021, right? In the year 2019 and this is the percentage. Walaupun percentage kamu tahulah ini adalah dia punya weightage. Okay. So kita pun kira lah. 119 times 20, 125 times 40 plus 120 times 10 and plus 85 times 30. And then divide by berapa? Right? 20 plus 40 plus 10 plus 30. Guna calculator kamu. Alright? Terus dia dapat jawapan. Okey, jalan kerja jalan kerja yang wajib ada sebab composite index ni dalam SPM nanti dia sure dalam exam ni sure dia suruh dia akan tanya untuk cari composite index. Sure punya. Kalau tak saya berani kerat saya punya kuku. Right? Okey, so ini mesti ada. Setiap ni setiap ni kamu kena tunjuk berapa darab berapa Dia punya price index ataupun index number times weightage dia wajib kena tunjuk. Dan juga the total of weightage. Okay. So ini dapat K1. Alright. Ini jawapan dia berapa tadi? Ada yang dah kira tu? Ini dapat N1. Okay. Berapa? 1, 1, 0, 5. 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 5
299. Oh, nombor 299. Ada tak? Ada. Saya terskip 300. Oh. Okey, soalan nombor 5, nombor 5. Alright. Okey, 110.5 ni kan ada unit tak? Soalan simple je, tapi ada unit tak ni? Maksud tu saya cakap tadi tanya unit. Oh, saya kata saya tanya je. Tak ada. Nak tengok kamu. Ada unit. Soalan simple je kadang-kadang. Itu yang kadang kamu tak terfikir kan. Ha, untuk ni ada unit tak?
Ada. Ha? Ada tak. Eh. Unit kalau macam ni, kalau price is there, yeah. Unit dia RM lah. Alright? Ha, unit dia RM. Tapi tak payahlah tulis. Okay? Okay, ini cara kamu nak carikan dia. Eh, kalau kamu tengok teliti betul-betul, okay, ini adalah sama dengan formula and cara kaedah macam mana nak cari mean ataupun purata. Eh. Okay. Okay. Yang ini pula. Yang ini pula exercise E ni. Alright. Exercise E ni. Eh. Kalau dia tak bagi macam ni kan. Soalan nombor 2 ni. Muka surat 300 ni. Okay. Weightage ni dia tak bagi percentage ke. Dia tak bagi kamu pie chart ke apa ke apa ke. Itu kena gunakan formula. Formula apa? Formula composite index untuk mencari P tu. Alright. Of course dia akan bagi. Okay. The composite index based on 2020 base year 2015 sama dengan 128.5. Okay. Alright, cuba saya nak kamu try nombor 2 ni, boleh tak? Kalau kamu dah review saya punya video YouTube tu kan? Ada kan? Saya bagi ni, tengok ni. Ha, ni kan? Kalau kamu dah review benda ni, dah scan for quick review, saya rasa ada masalah untuk kamu buat soalan nombor 2 ni. Betul? Betul tak? Okay. Boleh try. Jalan kerja dia sama je macam tadi. Cuma sekarang bezanya, tadi kita cari composite index. And now dia suruh cari P. Dia suruh cari P. Eh? Using the formula of composite index. Okay, ada tak siapa-siapa yang buat ni? Lepas tu ambil gambar and then hantar dekat dalam group boleh tak? Eh, hantar dalam grup supaya kita boleh bincang eh apa yang dia buat ni. Tengok ni macam kawan-kawan ni macam ada masalah ni. Saya ada masalah. Saya dah join tadi lepas tu terleft. Nak masuk balik dia cakap free to join meeting. Sian. Apa yang saya boleh buat? Okay guys, mana yang dah buat tu? Alright, mana yang dah buat tu, dah tulis, dah cantik, dah cari. Okay, ambil gambar kat handphone kamu and hantar through ni. Siapa yang volunteer? Anyone? Any volunteer? Saya tengah buat. Tengah buat. Ah, okay, buat dulu. Sir. Yelah, ambil gambar yang kamu dah buat tu. Apa ni? And then post ni. Okay. Okay, kita rasa. Hadiran hari ni 130, ada masalah. Eh? Tapi saya puji lah kamu kan. Eh? Alright. Kelas full. Yelah, takut dengan bapak diri telefon kan. Bapak angkat lah. Eh? Bapak angkat telefon kan. Mak bapak kamu, bapak angkat kamu telefon. Mak atau bapak kamu. Eh? Tak masuk kelas, tidur ke. Right. Abang angkat. Abang angkat. Eh. Okay. Yana dah ke belum? On the way, sir. On the way. On the way. Tengah send. Oh, okay. Dia masih berpusing. Okay dah. Okay, ni kawan kamu. Tulisan saya buruk se. Okay. Ni
kawan-kawan punya ni. Jalan kiri, jalan kiri je, jalan kiri je. Okay, tulisan ke apa itu tak penting. Yang penting boleh dibaca. Alright, eh, boleh ditanda, boleh di apa, di di marking lah. Alright, kalau tengok sini, okay, ini adalah composite index for the year 2020, base year 2015. Okay, equal to, alright, 1, 2, 3, darab 7. Okay, good. 1.5 times P, 138 times 5, and then 148 times 3. Alright, very good. Okay, 15 plus P. Right, kemudian dia bawa ni ke sini and then expand. Okay, expand dan bawa P ke P ke sini. Alright, P. Okay, ini betul eh? Right, so negative, negative jadi positive. So P equals to 5. Dapat tak? Hey guys, dapat tak? Baik. Dapat. Great job. Okay, ni saya bagi stiker untuk kawan kamu ni. Eh, great job. Right? Okay, boleh eh? Tu ini senang je, tak ada masalah eh. Alright. Okay, now kita akan straight continue with last subtopic petua bibit. Okay, kalau ikutkan kita dah habis dah. Right, kita dah habis dah topik index number ni. Right, ini hanyalah subtopik dia. Okay, easy method. Okay, to find the composite, to solve. Okay, any problem about index number. Okay, so ini dia. Dah scan belum eh guys? Dah scan belum? Diam je, tak ada lah tu. Eh? Alright. Eh? Okay, tapi tak apalah. Eh, kalau nak proaktif, okay, during my class, you should okay scan benda ni. Alright, watch the video santai-santai and then masuk kelas saya insya-Allah lebih faham. Okay, ini adalah soalan-soalan dia. Okay, soalan-soalan yang perlu. Kalau ikutkan, ini adalah soalan yang macam mana jenis? Eh? Soalan SPM. Ini adalah bentuk soalan SPM. Real soalan SPM. Okay. Okay, table 1. Table 1 shows the price. Okay, shows the price. Indices, price indices and weightage of 4 types of components used in the production of a toy. Okay, lepas tu find the value of x and y. Okay, so untuk ni untuk cari x dan y kita kita cari. Okay, macam mana cari nilai x dan y. So nilai x ini adalah price index, okay, price index 2013 base year 2010. Okay, untuk cari nilai X. Okay, so X adalah price index untuk 2013 base year 2010. Okay, lepas tu 2013 is 6.75 divided by 2010, 4.5 times 100. Okay, so dapat jawapan dia. Tolong kita untuk saya. Berapa dapat? 150. So, 150. Right, thank you. And then Y. Y tu sama juga formula dia, tapi formula dia bagi price index dia, dia bagi. Price index dia bagi 1.5 equals to 1.35 divided by Y times 100. Okay, kita ubah tempat. So Y equals to 1.35 times 100. Divide by 112.5. Berapa nilai Y? One point two.
6 over 5. 1.2. 1.2. Zero. Nak letak zero pun boleh eh. Tak letak pun tak apa. 1.2 boleh. 1.2. Zero. Okay, so kita dah dapat dah X ni berapa tadi? 150. Alright. And yang kedua, dia suruh cari calculate the composite index. Kan saya cakap eh. Cari composite index kan. For the total cost for of four components. Okay, 2013. Base year 2010. Okay, try. Kamu dah belajar tadi kan? Okay, try. Cari composite index. I 2013. Base year 2010. Siapa yang buat? Siapa yang buat tu? Kalau dia nak share jawapan, I would like to present for him or for her. Okay. Try, eh? Eh, soft copy next chapter saya ada bagi. Macam lagi. Tak ada. Tak ada. Okay, ini kamu dah tengok kan? Boleh tengok sendiri kan? Okay. Yang index. Okay, so index. Kita akan dah lepas ni kita masuk buat topik 4, indices and cert and logarithm eh. So saya share sekarang untuk next. Okay. Siapa yang tak ada lah, yang tak beli buku tu. So saya dah share untuk next. Eh. Right, saya dah share untuk next punya apa ni new chapter untuk kita belajar. Besok kot boleh start balik, boleh start. Okay, anyone? Siapa nak kongsi jawapan kalau ada? Dah hantar. Alright, thank you. Okay, ini jawapan dari kawan kamu. Ini jawapan dia. Okay, kamu checkkan untuk saya, betul ke tak? Okay, 120 darab 3. Right, 150 times 5, 105 times 4 and 112.5 times 8 divided by 20. Betul tak? Ajan, betul kan? Betul. Alright, very good. Alright, star pula. Star gazette. Okay, boleh tak? Dapat tak macam ni? Hi guys, ada yang ketinggalan? Ada soalan ke setakat ni? Ada ke soalan? Kita belum sampai lagi betul bibir. Cuma hanya manis di bibir sahaja, okay? Right, ini jawapan kawan kamu. Okay, dah eh? Dah salin dah eh? 1.1 to 1.5. Okay, so ini jawapan kawan kamu. Alright, saya letak sini. Okay, and then C. Alright, C ni yang kita nak guna petua bibir ni. Saya gunakan petua bibir ni, right, menggunakan flowchart. Okay, flowchart method. Supaya kamu nampak apa dia punya, apa kegunaan petua bibir ni. Alright, tapi sebelum tu kita tengok soalan tu. Alright, ini yang kita nak guna petua bibir. Ni kan manis mulut di bibir kan. Ini hidung kamu.
Wah, kan cantik tu. Ha. Right, ni mata. Okay, telinga. Kan? Ha. Muka macam muka saya je ni. Ciut je. Tak mata sikit. Macam tu. Okay, so bibir ni yang kita nak. Bibir ni yang kita nak. Nak gunakan. Tengok saya colour lagi tau. Ha, bibir warna pink lagi. Seronok. Kan? Warna pink lagi kan? Ha, cikgu tak. Ada ke orang bibir pink macam tu cikgu? Pakai lipstick. Pakai lipstick ke? Pakai lipstick tengok. Ha, lelaki yang cakap. Perempuan boleh tanya pula. Tak, ya, cikgu kata. Lah. Cikgu kata tu muka cikgu. Tapi cikgu dah pakai lipstick. Tu baru pakai lipstick tu. Seumur hidup saya, saya pernah pakai lipstick sekali sahaja. Waktu tu masa saya di universiti, saya berlakon, saya menyertai teater college. Saya pakai lipstick. Dia jadi pak pacak je, jadi pengawal dia kan, pengawal pak pacak bukan tombak je. Itu yang teacher tiket tu kan cikgu kan? Tapi kena pakai lipstick lah. Tak payahlah macam tu lagi. Okay dah. Okay. So dia cakap dekat sini. Okay. Trigger untuk petua bibir adalah dia melibatkan 3 tahun. Okay. Sini dia cakap 2013, 2014. Apa lagi tahun yang ada yang kita gunakan? 2010. So tengok ada tahun pertama, tahun kedua dan tahun ketiga. So this is the trigger for petua bibir. Okay, petua bibir 3 years involved. Okay, 3 years involved. Okay, itu dia punya key point dia. Gitu. Alright. Okay, calculate the composite index for the total cost of 4 components year 2014 base year 2010. Okay, by using the flowchart. Alright. Okay. So, ini petua bibir dia. Alright, ini petua bibir dia sebelum kita nak buat tu. First, identify the years involved. Okay. So, is it involving 3 years? Different 3 years. Okay. Involving 3 different years. Alright. Yes or no? Kalau kamu tengok tadi tu, kamu tengok soalan ni, yes or no? Yes. Alright. So, kita pun karo. Yes. Karo dia ni. Karo. Okay. Kalau no, bye-bye. End terus. Okay, kalau no, and bye. Alright. Okay. Lepas tu, apply the petua bibir. Okay, tu yang pertama, step pertama kita tengok. Tahun berapa tadi? 13 and 2014. Okay. So, kita tengok. Maksud saya bibir tu, tengok inilah bentuk bibir tu. Walaupun tak seberapa bibir kan yang tapi ini boleh dikatakan bibir yang mungil. Apa? Macam bibir beruk rasa lukis. Macam katak lah. Okay. Kan mungil itu bukan bibir beruk pandai. Ini bibir mungil lah. Alright, okay. So, 3 tahun yang terlibat. Lepas tu, yang ini ini melibatkan antara 2010-2013, base year 2010. Okay, so kita cari, ini menunjukkan, ini adalah untuk composite index, okay, untuk 2013, base year 2010. Ada tak maklumat yang kita ada kat sini? Ada tak dia bagi? Oh ada. Berapa nilai dia? 1 to 1.5. Kan ini yang kita kira tadi kan? Yang kita calculate tadi betul? Soalan B. Betul. Okay. Untuk yang kedua ni,
Ini tahun berapa yang terlibat? Cuba tengok tahun berapa yang terlibat. Composite index 2013, base year 2014. Betul? Okay, and then sebab apa? Sebab apa saya ni? Okay, ini 2013, base year 2010 sebab tahun 2 ni. Ini kaitan dia. Ini dia punya bridge dia, jambatan dia. 2013, base year 2010. Yang ini pula 2014, base year 2013. Ini dia. Sekarang faham tak kaitan dia? Faham. Ya, faham. Okey, manakala yang ini pula? Ini apa pula ni? Ini apa pula ni? 2014 dan 2010. Yes, 2014, 2010. Ini yang kita nak cari, kan? Ini, tengok soalan dia. Okey, cari 2014, base year 2010. So kat sini maklumat macam tak cukup. Apa maklumat yang tak cukup? Sini kan? Sini nak cari. Dah tentulah tak boleh nak cari sebab itu yang disuruh cari. So tak ada maklumat lah. So ini yang tak ada. 2013, 2013 pula. Sorry. 2014, base year 2013. Tapi dekat sini, kalau kamu tengok sini, dia ada beritahu. Dekat awal-awal ni, dekat sini. Ni. Ni. Maklumat dia cakap. Alright. Tahun guideline kita, berapa tahun guideline dia? Ingat tak? Siapa ingat ni? Tahun guideline dia. Berapa? Kalau dia decrease, okay. Dia, kalau dia decrease, dia jadi katakan 20%, dia jadi 120%. Kalau dia decrease, menurun, katakan 80%, so dia decrease 20%. Kan? Berapa tahun guideline dia? Apa tahun guideline dia untuk index number ni? Tak faham lah. 100%. 100%. 100%. Dia bukan 100%. Dia 100 Tahun guideline dia 100. Okay. Katakan ini 2013. Alright. Kalau dia pergi 2014, katakan dia kenaikan 10%. So 2014 berapa dia punya naik kena berapa dia punya composite dia punya index price dia ataupun composite index dia 110. Alright. Katakan kalau ini 2010. Alright, dia menurun. Okay, dia menurun 20%. So berapa pada tahun 2010? 80. Okay. 80. So inilah tahun guideline dia. Faham tak? 100 tu tahun guideline dia. Faham? Okay, untuk yang macam ni, alright, untuk maklumat yang kat sini, composite index of the total four component increases 20% from 2013 2014. So agak-agak, kan, ini dia bagi maklumat apa ni? Apa yang dia bagi maklumat ni? Ni. Siapa boleh beritahu? 2014 tu indeks dia 120. Okay. Dia punya indeks dia 2014, base year 2013, berapa? 100 plus 20. Faham? Faham tak? Kalau dia increase. Okay, kalau dia increase. Kalau dia decrease, tolaklah. Kalau increase, tambah. Macam tu je. Okay? Okay, ini basic dia. So, kat sini, untuk dua indeks tahun 2014, base year 2013, 100 adalah dia punya guideline dia. Dia punya base. Base index dia. Index base dia. Kenaikan 20% plus 20 lah. Gitu. Faham? Faham tak? Jadi kalau tulis 120 terus berganti ulang. Kalau tulis 100
kalau tulis 120 terus. Eh boleh, 120. Tak ada masalah. Boleh, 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 boleh. Boleh Wan. Tak ada masalah. Ini saya nak tunjuk saja kan. Ha. Okay, so bila kamu dah fill in the blank based on the information given and then step 3 kamu work out. Okay, so macam mana nak work out? So ini yang kita nak cari. I index index composite index 2014 base year 2010. Okay, so untuk work out, okay, so semua ni bahagi dengan 100 adalah compulsory. Ah, macam ni tulis siap-siap. Okay, macam ni tulis siap-siap. Ah, and then right, nilai ni darabkan dengan 120 and then bahagi 100. Okay, 1 to 1.5 times 120 divide by 100. Okay, yang ini tu eh, yang ini darab ni and then divide 100. Ah, divide 100 tu adalah compulsory eh, dia mesti divide 100. Tak boleh tidak. Okay, ha. Lepas tu kita pun dapatlah jawapan dia berapa ni, 241 betul ke? 0.5 bahagi 100, betul tak? Ke saya salah? Salah lah, tak nak. Memang lah, okay berapa nilai dia? 145.80 kot. Kalau dah bagi 0. Dengan 100 baru jadi 0.80. 145 point? 0.8 sifar. Okay. Ha. So sama ada kosong tu tak ada, ada pun tak kisah eh. Boleh eh. Kalau kamu nak buat macam ni pun boleh. Tak ada masalah. Ha. Okay. Dekat sini ni saya ada tuliskan tips ni. Eh, yang saya terangkan tadi tu. Tip dia eh. Alright. So starting remain eh, at 100 eh. Dia punya remain eh. Ini kamu boleh tengok. Ini yang saya terangkan tadi tu. Right. Kamu boleh tengok kat situ. Eh, full of information untuk flowchart ni. Okay. So ini je lah jawapan dia. Right. Flowchart ni trigger dia 3 tahun. Okay. So far okay tak? So far okay? Cikgu. Ya. Yeah. Okay. Maksudnya kan kita dapat tahu kan yang sebab yang 2013 je dia punya macam base kan, macam dia 100. So yang kalau ke kanan tu A, kiri tu B kan. So kalau dia meningkat dia kena tambah 100 tambah A kan, tu yang dapat 20. 100 tambah 20. Yes. Betul. Okay, okay, faham, faham. Uh-huh. Saya nak pastikan je. Terima kasih. Sama. Tak apa, tak apa. Tanya je. Tak ada masalah. Okay. Okay, tanya je kalau kamu rasa nak kepastian ke, nak apa ke eh. Don't worry. Okay. Cikgu tu Haziq ke cikgu? Cikgu tak nampak lah dia. Tak. Tak. Kata. Tengok Haziq. Oh, kata. Kata hijau. Kan kena cuba Haziq. Saya penat. Lepas tu saya transform jadi kata pula. Okay. So setakat ni dah faham eh. Kalau dah faham, alright, kita tengok yang ni pula, yang betul. Okay, the total cost of four component in the year 2014. Okay, if the corresponding cost in the year 2010. Okay, price untuk 2010 sama dengan RM25. Price untuk 2014 kita tak tahu. Okay. So, index, composite index untuk 2014, base year 2010. Berapa kamu dapat tadi yang guna pentul bibir tu? 145.8. Okay, therefore, kita gunakanlah ni maklumat ni. Okay, 145.8 sama dengan price 2014 bahagi dengan price 2010 darab 100. So ini kita tahu 2010 RM25. Right? So kita pun masukkanlah price untuk 2014 bahagi 25 darab 100. So price untuk 2015 14 kamu pun dapat. Okay, ini untuk soalan nombor 2. Gitu.
Okay. Okay, selain daripada guna petul bibir ni, okay, ada cikgu kamu yang sebelum ni yang pernah mengajar tu, dia guna kaedah jadual kan? Okay, kaedah jadual pun boleh juga. So, mana yang kamu selesa, terpulang kat kamu lah. Right? Terpulang kat kamu, mana yang kamu nak guna. Okay? Dah salin belum ni? Ni dah salin belum? Jawapan kira kemudian. Macam tak ada masa je lagi ni, saya nak tunjuk satu contoh lagi. Dah? Sudah. Okay. Alright. Nah, ini hari tu soalan yang nombor 9 hari tu kan? Muka surat berapa entah saya pun tak pastilah. Nah, ini exercise untuk muka surat 296. Ah, 296 eh? Ah. Alright, thank you. Money. Okay, so diagram below shows the price indices of the three types of house. Find the value of P, Q and R. Okay, so kita nak cari P. Alright, nak cari P, dia 2020, dia punya tahun asas dia eh. Base year dia adalah 2015. Okay, 2015. Alright, so 2015 dia 100. Okay, so kita nak cari P untuk terrace kan. Alright, kita ada 2000 berapa tu? Berapa tahun yang terlibat? Tiga tahun. Okay, 2010, 2015 dan 2020. Okay. Alright. So, kita kumpul maklumat eh. Untuk terrace, untuk cari P ni. Okay, untuk cari P ni. Saya like ni dulu. Alright. Okay. Untuk 2015, 2010, berapa nilai dia? 2015, 2010. Ni kan? So, 160. Macam tu. Alright, yang ini kan? Kemudian 2020, okey 2020 base year dia 2015. Berapa? Yang ini P. Gitu. Alright. Kemudian 2010 berapa? 240. Kan macam bibir tu, bibir mungil. Alright. Alright. Okay, so yang kita nak cari P. P adalah price index. Okay. Untuk 2020, base year 2015. Kan? Okay, ini yang kita nak cari. So macam mana kita nak form equation ni? Daripada petua bibir ni, macam mana kita nak form dia punya ni? 240 sama dengan 160 darab berapa guys? Darab P. Okay, very good. Divide by? 100. 100 ni compulsory eh, wajib. Okay. So, kita alih-alih P ni sama dengan, ni darab sini, 240 darab 100. And then ni turun bawah, bahagikan dengan 160. Dapatlah nilai P berapa. Gitu. Dah salin eh. Kemudian guna kaedah yang sama, okay, untuk mencari nilai. Nilai P, Q dan juga nilai R. Kaedah yang sama. Okay, ini contoh. Example untuk kamu. Okay, untuk mencari P, Q dengan R ni guna kaedah yang sama je. Kaedah bibir yang ini. Cikgu. Ya. Soalan ni dia dalam scan kan? Thank you tu. Sebab saya tak jumpa lah soalan ni. Yang ni dekat 296 kot. Muka surat. Ini page. Okay, page 296. Nombor 9. Ini nombor 10. Okay. Okay. Saya start perasan tadi. Okay. Saya ingat kan. Terima kasih, Ego. Dah sibuk makan cheese.
Okay. Untuk Q dengan R ni, kamu cari sendiri eh. Ini muka surat 296, nombor 9. Okay, yang ini nombor 7 dengan nombor 8 tadi tu. Muka surat berapa saya tak pasti. Sekejap saya tengok sekejap. Dua sembilan tujuh. Yang ini page 297. Okey, kalau tengok nombor 8 tu, dia tahun 2018. Okey, tolong ubah dia jadi 2018. Betul tak? Kamu 2000 berapa tu? Kat situ dia tulis berapa? 2000 apa? 15 kan? Ni typo, typo. Muka surat 297. Kau tengok 297. Okey. Ha, 2015 ni tukar 2018. Okey. Tukar 2018. Typo tu. Okey, tukar eh. Jadi 2018. Dapat tak? Ha, ikut dah. Ini pun sama eh untuk 2000 untuk yang ini ni, right? Yang terlibat adalah the year 2018, 2020. Okey, lepas tu 2015. So, ini dia punya trigger dia. Right? Trigger dia three different years. So gunalah petua bibir. Okey, saya nak kamu try ni. Sebab kita tak ada masa, saya nak kamu try ni, tengok macam mana. And then, bolehlah. Okay, saya pinjam masa kamu sekejap. Okay, saya pinjam masa kamu sekejap ni. Untuk untuk record attendance. Okay, so maknanya kita dah habis lah ni. Ini adalah contoh soalan SPM. SPM format question. Ada beberapa soalan. 1, 2, 3, 4, 5. Kenapa soalan dia panjang-panjang? Kenapa soalan dia panjang-panjang? Sebab, okay, dia dekat section C. Alright, section C. 10 markah. Dia hanya keluar dekat section C and brings 10 marks only. Okay, and bring 10 marks only. That's why soalan dia memang standard. Kalau kamu kira kat sini, 3 campur 3, 6. Campur 4, 10 markah. Semua soalan format SPM ni, saya bagi ni, okay, 10 markah. Okay, saya nak kamu buat sebagai homework try. Okay, kena buat. Sebab topik ni dia tak susah, dia mudah je. Okay, if you need more exercises, okay, you can scan, okay, for more follow up exercise. Scan dekat sini and then download. Okay, download soalan tu nak buat, buatlah. Okay, ada soalan dan juga jawapan. Okay. Okay. Alright, so homework kamu buatlah. Alright, kamu buat homework sampai ni. Okay, kat sini. Ini 29 hari bulan 6. Okay. Itu maksudnya. So kita dah habis dah, right? Okay, kita dah habis dah untuk tajuk index number. Alhamdulillah. Berapa kali pertemuan? Dua kali pertemuan je kan? Ada modul ni agak senang. Dua ke tiga? Dua kan? Dua kan? Tiga kan? Dua lah. Minggu lepas sekali, ni sekali. Ayoyo, kada wali nara. Oi, dah lama tak cakap kan. Alright, okay. So, kita dah habis. Minggu depan kita akan masuk dengan indices and cert. Okay, indices and cert. Okay, kalau nak tengok buku teks boleh scan dekat sini, dekat buku kamu tu. Alright. Bolehlah tengok-tengok kat sini ada Tengok ni, ada ni Ada QR code ni boleh scan. Dia boleh tengok-tengok lah. Tengok-tengok macam kamu tengok bola malam tadi kan. Perancis kalah. Aduh. Man. Okay. Saya kecewa ke. Padam ke.
Dengan saya-saya sekali padam muka kan. Okey. Sabar. Tak sabar dia nak main ni kan. Okey, link kehadiran saya bagi sekarang. Bagus. Dia dah buka ke belum dia punya ni. Yeah? Dia punya respon dia tu saya tak pasti. Dah buka dah. Alright, boleh dah. Link kehadiran tu boleh masuk. Alright. Okay, so kita sampai sini dulu. Saya keluar dulu tapi kamu jangan keluar lah. Sila isi borang kehadiran. Okay. Dah isi belum? Dah. Yang nak tengok berapa orang ni. 80 apa? Pantas korang kalau rekod-rekod ni. Alright. Ni siapa yang terkeluar masuk balik ni. Okay, boleh access balik link tu. Okay. Right. Okay. So, siapa yang belum keluar, belum isi rekod kehadiran tu, I think that's all for now. I hope you understand. Hopefully you understand. Okay. And please please do all the homeworks. Okay. Ini untuk kecemerlangan kamu untuk mantapkan lagi. Okay. Kalau kamu sekarang dah mantap, nanti bila kamu naik SPM, naik SPM ataupun peperiksaan akhir ni, right, kamu just tinggal nak buat latihan sikit-sikit je sebab dah mantap. Kalau mantap dari sekarang. Kalau senang nanti, cuba scan QR code tajuk yang baru tu. Alright guys, that's all for now. I hope you understand. Thank you. Bye-bye. Kita tutup majlis kita. Thank you, sir. Thank you, sir. Ni bila nak keluar? Letak saya lagi dengan